What's up guys? Okay, hey, hari ni aku nak juga aku nak tunjuk satu cara yang kalau bila kita alternate tap lagi window tu dia FPS tak drop eh. Sekarang aku tengah dekat Streamlab ni. Dia tak drop, nampak 100 lebih. So, cara dia semua pergi dekat game. Aku pergi dekat game. Lepas tu korang pergi advanced option and then enable console. Lepas tu pergi dekat hotkey and then advanced hotkey. Lepas tu tengoklah korang punya key apa. Kalau aku setting ni, and then korang buka. Okay, lepas dah keluar console ni, korang copy paste engine no focus sleep ni. Nanti aku bagi dalam Discord. Lepas tu korang paste je, copy, lepas tu paste. Lepas tu korang tekan enter, lepas tu tutup. Lepas tu nanti dia takkan drop ah. Ni sekarang aku tak drop lah ni. Ni aku kat Streamlab ni, bukan dalam Dota. Satu lebih. Okay guys, itu saja. What's up, what's up?